Nak hilang KG, nak tukar size, nak jadi awet muda, nak pinggang cantik-cantik, senama ni cepat-cepat buat. Tiga bulan pinggang dari 38 jadi 29. Tiga bulan sahaja. Oh my god. Mustina dari 2 XL sekarang jadi M. Pinggang 39 jadi 25. Walau eh. 25. Cicik. Ini macam saja. Maya seksi. Okay, pinggo ke kiri, pinggo ke kanan. Sekarang kita mau seksi macam kawan-kawan kita yang pinggang ni macam kecil sudah. Ah, tak sengaja nak turun bola badan. Betul, betul, betul. Okay, mari. Perut kamu nak. Mari, pinggo ke kiri, pinggo ke kanan. Kaki ke depan. Lutut ke depan. Ikut pernafasan. Badan kita tak buat leher tegak panjangkan. Angkat kepala sikit. Senaman ni macam apa? Magic. Ah, buat dia punya badan tak cantik jadi sangat-sangat cantik. Sangat-sangat cantik ya. Ah, siapa tak nak sangat cantik, jangan buat ah. Nanti you terbuat you cakap, alamak ni water mommy jahat kasih ah terlalu cantik ah. Bi abinya suami tak kasih ah keluar. Hey. Ah, nanti malah saya pula ah. Wah, tengok banyak. 2 XL jadi M, 3 XL all the way. Yes. Oh my god. Senaman tangan banyak untuk memulihkan cancer breast. Thank you so much. Oh my god, thank you so much Mrs. Syarul. Sharekan dia punya perubahan. Thank you so much ha. So senaman hanya bagi kita baik-baik saja ma. Okay, kaki ke depan ha. Kita buat satu set. Ringan-ringan dekat kaki. Buat dekat mana? Pinggul, pinggang, perut dengan bonggong. Ah, ha, rasa ha. Macam mana nak buat? Tengah buat. Mari tengok. Tepi macam ni punya. Kaki kita ringan-ringan ke depan. Kalau korang rasa peha gesek sangat, kaki buka sikit. Ah ha, macam tu ke depan ringan-ringan. Buat dekat pinggul. So badan you jangan ni macam ah ha, ini macam kaki akan sakit. Okey, akan beban. So ringan-ringan tangan kaki you, pinggul ke kiri kanan. Rasa dekat perut, pinggang, punggung, pinggul. 8 XL on the way S. Ini macam ayo hebat dah. Mesinnya kata, cermin pun boleh letak. Tengok pinggang saya. Ah, betul-betul ya. Wah, tengok lo semuanya. 4 XL sekarang sudah jadi XL tanya. Pretty morning. Okay, mari angkat tangan kawan-kawan. You nak lagi bagus, kena angkat tangan sikit. Ah, ni macam. Wah, Ella. Dari 3 XL sudah jadi M. Very good. Sentiasa kemut ke? Betul. Sentiasa kemut. Rasa dekat betis betul ke? Tak betul. Lutut you ke depan. Jangan macam ni. Jangan macam ni. Lutut ke depan. You boleh buka kaki sikit tak apa. Janji lutut you betul. Jangan ni macam. Nanti betul you sakit punya. Tapak you pun sakit. Okay. Lutut you pun sakit. Ah, macam tu. Wah, 5 XL jadi 3 XL. Zai, tanya. Okay, mari angkat tangan. Tarik ke atas. Ha. Jangan tahan nafas. Senaman ni buat you betul-betul kecikkan badan ni. Dan bukan kecik sekat pinggang saja dengan perut saja. Kecik seluruh badan. Ha? Seluruh badan.